Nur Azam Aziz dikaitkan perpindahan ke Selangor FC musim hadapan. Selepas tamatnya perjuangan Sri Pahang FC di Piala Malaysia semalam selepas tewas dengan agregat besar kepada Terengganu 9-1, kini bertiup khabar angin bintang Sri Pahang FC Nur Azam Aziz bakal berhijrah ke kelab gergasi Selangor FC musim hadapan. Sebelum ini beliau dikaitkan akan berpindah ke JDT pada pertengahan musim, namun beliau kekal setia bersama Sri Pahang hingga ke penghujung musim. Untuk rekod, beliau membuat 20 penampilan bersama Sri Pahang musim ini dan berjaya menjaringkan 3 gol dan 3 asis sepanjang Liga Super Malaysia. Beliau berjaya membantu Sri Pahang menduduki tangga ke-7 Liga walaupun pada awal musim agak bergelut di bawah kendalian jurulatih dari Perancis Christopher Gamel. Jika benar Azam Aziz ke Selangor FC musim hadapan, maka ianya memantapkan lagi bahagian tengah The Red Giants yang kini bernafsu baru selepas kendalian jurulatih baru Tan Cheng Ho. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.